Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. أما بعد. Sebelum itu ingin saya memperkenalkan diri saya Ustaz Ahmad Hamdan bin Rahman Ali, Guru Pendidikan Islam dari SK Feldainas Kulai. Okey, tajuk perkongsian saya pada hari ini adalah puasa itu perisai ataupun puasa itu pelindung bagi diri kita. Okey, bertepatan dengan itu ingin saya berkongsi kepada rakan-rakan guru dua hadis. Yang pertamanya yang berbunyi as-siyamu junnatun minan nar ka junnati ahadikum minal qital. Okey, yang membawa maksud puasa adalah perisai dari neraka sebagaimana perisai bagi kita ketika perang. Yang keduanya, as-siyamu junnatun fala yarfus wala yajhal wa inna imru'u qatalahu aw syatamahu falyaqul inni sha'imun marrataini. Okey, apa yang dimaksudkan dengan hadis ini? Puasa itu adalah perisai. Maka janganlah seseorang yang sedang berpuasa itu mengucapkan ucapan yang kotor, ucapan yang keji, ucapan yang jelek, yang mana yang boleh membangkitkan ketidakselesaan rakan-rakan kita, yang boleh menyakitkan hati rakan-rakan kita. Dan janganlah bertindak bodoh. Bertindak bodoh di sini bermaksud membuat sesuatu perkara tanpa usul periksa, ataupun dalam orang Kelantan dia panggil terbolah. Okey, terbolah, membuat sesuatu perkara, apa buat kerja gini terbolah sungguh lah. Apa maksud dia? Maknanya kita melakukan sesuatu kerja, sesuatu perkara itu tanpa usul periksa. Okey. Dan jika ada orang yang sewenang-wenangnya merebut haknya atau mencelanya, maka katakanlah saya sedang berpuasa. Kadang-kadang ada ketika mana kita menghadapi satu situasi yang kurang memuaskan bagi kita. Okey. Jadi bila bertegang, kadang-kadang ada terkeluar kata-kata yang kurang elok, kurang manis. Jadi cukuplah bagi kita, bagi orang yang berpuasa itu, kita katakan kepada mereka, inni shaimun, inni shaimun, inni shaimun. 2 kali cukup. Okey. Jadi insya-Allah dengan berpuasa itu menjadi benteng, menjadi perisai, menjadi pelindung bagi diri kita untuk mengelakkan kita terjerumus kepada perkara-perkara yang lebih membawa mudarat kepada kita. Okey. Pelindung ini terbahagi kepada 2 bagi orang yang berpuasa. Okey. Yang pertamanya di dunia dan yang kedua itu di akhirat. Dan insya-Allah Subhanahu wa taala. Okey, adapun di dunia ini maka akan jadi pelindung. Ya, ini puasa itu akan menghalang seseorang itu untuk mengikuti godaan syahwat. Okey. Bila mana kita melihat nak membeli belah ke, ataupun membeli juadah ke, ataupun melakukan sesuatu perkara syahwat itu, kadang-kadang rasa diri kita nak beli banyak, tapi sebenarnya benda itu tidak penting bagi kita. Okey. Bila mana kita berbelanjalah dengan berhemat. Okey. Yang keduanya di akhirat itu. Di dunia ini berbalik kepada tadi, suka saya sebut satu kisah sahabat Rasulullah, Abu Talhah Al-Ansari. Okey, Abu Talhah Al-Ansari. Bukanlah di sini saya maksudkan Talhah bin Ubaidillah. Okey, yang saya maksudkan di sini adalah sahabat Rasulullah yang bergelar Abu Talhah Al-Ansari. Ketika mana hidupnya sahabat Rasulullah ini suka berpuasa sepanjang hidupnya. Ketika mana selepas beliau memeluk agama Islam, beliau suka berpuasa sehingga akhir hayatnya, kecuali pada hari-hari haram lah.
hari-hari besar dalam agama Islam seperti hari raya dan sebagainya. Okey, sehingga kan antara syafaat ataupun fadilat puasa yang telah disaksikan oleh sahabat-sahabat Rasulullah ketika itu, Abu Talha ni meninggal di atas kapal ketika mengikuti rakan-rakan sahabat untuk berjuang, untuk berjihad di jalan Allah. Jadi antara fadilat puasa bagi beliau ialah di mana selama 7 hari jasad jenazah Abu Talha ini berada di atas kapal tanpa dikebumikan, tapi keadaan jenazah sahabat ini masih cantik, masih utuh, seolah-olah sahabat ini hanya seperti sedang dalam tidur saja. Okey, itu adalah antara fadilat ataupun perisai lah yang boleh kita katakan di dunia ini. Dan di akhirat pula, maka puasa itu adalah menjadi perisai bagi kita dari api neraka, insya-Allah. Yang mana puasa ini akan melindungi dan menghalangi diri kita daripada api neraka pada hari kiamat, insya-Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda satu hadis, innamas siyamu junnatun yastajinnu bihal 'abdu minan nar. Apa yang maksudkan dengan hadis ini? Puasa adalah perisai yang dapat melindungi seorang hamba dari siksa neraka, insya-Allah. Jadi oleh itu, marilah sama-sama kita menjaga puasa kita, menghiasi diri dengan amal soleh dan akhlak mulia, serta menjauhi maksiat dan akhlak yang tercela. Dengan ini insya-Allah kita sama-sama pada akhirnya akan memetik buah ataupun kemanisan puasa itu, dan sama-sama kita memperoleh keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Okey, jadi cukup sekadar itu dari saya, Ustaz Ahmad Hamdan. Semoga kita semua beroleh maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum